No. Oh, now you add air. Where is this one? When... Banyaknya dia pun. Again. Yang kat lambang macam apa? Oh, belum dong. Ada balon. You can ride yang it. Coming to you is that. You can ride the freaking balloon. Okay, I will write it to you. Game ni memang tentukan 100%. I don't know, I think, maybe, I don't know. How am I supposed to get on that? Macam mana naik atas tu? Let me set up it for you. Very easy. So far away. Wait, come, go inside the zone first. Nanti kita pergi yang dekat ni, sebelah bootcamp ni. Tak ada orang pun. This all was booty. Oh, ada lagi football. Should I? Yeah, I think I'm going okay. The game will only be a shotgun. Yo, kita masih tinggi sebab kita main tak KR. KGR. KR. KR. Ni patung apa ni? Itu you can sembah it. What? I will boom it. You can sembah and you I will get item. Oh ya. Yes. Naruto Shippuden. Ni apa pun. Oh. Oh ya Allah. Ada orang tembak belakang. Now you dead. I need ammo. Thank you. Then your hammer here. Wow. GG bot nickname. Nama ni Korea. Tua. Beri totem lah. Oh, really? I got supplies. Oh, ada barrier. Nice juga. Dia bagi lah yang patung tu. Lupa dah muncul bunyi ayat belakang. Hmm. Bagaimana?
apa nama daripada bombor macam tu. Bombornya dinding. Dinding? Hmm, keluar ayam. I got supplies. Ya. Yang ni. Ada bunyi yang tu. Tapi dari fight kita pun ada juga. Eh, oh, dah iya tu. Ni telefon baru. Oh, ke uga uga. Telefon ni mau. Baik. Punya nombor apa? 019 439 7247 Let's go. Dah naik dah bedon tu. Dia dapat atur ni, atur ni. Rekod Yoli.
Let's go!